Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala. Baik, kita sambung lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan Ramadan al-Mubarak ini, di mana Rasulullah mengatakan wa huwa syahrus sabri wa sabru thawabuhul jannah. Wa huwa syahrus sabri was sabru thawabuhul jannah. Maknanya bulan Ramadan ini bulan kesabaran. Dan sedangkan kesabaran itu dia punya ganjarannya ialah syurga Allah tabaraka wa taala. Bulan Ramadan bulan kesabaran. Apa makna sabar? Sabar itu maknanya menahan. Baik, sabar ini ulama membagikan kepada tiga. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala membagikan bahawa sabar ini terbagi kepada tiga. Yang pertama, sabar kerana taat. Sabar dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah tabaraka wa ta'ala. Yang kedua, sabar daripada melakukan kemaksiatan. Dan yang ketiganya, sabar ketika ditimpa musibah ataupun ujian. Macam mana maksud sabar dalam taat? Apa yang perkara taat yang kita buat kepada Allah Tabaraka wa Taala? Contoh puasa lah sekarang. Kita berpuasa. Puasa ni kita punya sabar kita bermula pada terbitnya matahari sehingga ketika terbitnya fajar sehingga terbenamnya matahari. Sabar kita dalam ketaatan melaksanakan puasa. Dalam arti kata kita sabar daripada makan dan minum, sabar daripada melakukan perkara-perkara maksiat, sabar kita dalam melakukan ketaatan kepada Allah Tabaraka wa Taala dengan berpuasa itu tadi. Itu contoh yang pertama. Yang kedua, kita dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Taala, kepada Allah Tabaraka wa Taala ini bagaimana? Contoh kita salat. Sabar dalam melaksanakan ibadah salat ini, iaitu berdirinya kita sabar, membaca iftitah, baca Fatihah, baca surah dengan penuh kesabaran, rukuk, membaca tasbih rukuk, i'tidal, membaca bacaan ketika i'tidal, dan ada tamak nina, rukuk dengan tamak nina, dengan sabar, i'tidal dengan tamak nina, sujud. Dalam masa sujud itu membaca tasbih dalam masa sujud itu dengan penuh kesabaran dan dengan tamak nina, duduk di antara dua sujud membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, dengan begitu sabar. Sujud lagi dengan sabar, naik lagi kemudiannya rakaat yang kedua membaca Fatihah, membaca surah dengan sabar dalam masa ibadah itu tadi sehingga habislah. Kalau sembahyang itu 2 rakaat lah dengan penuh sabar. Kalau sembahyang itu 3 rakaat lah dengan sabar. Kalau sembahyang itu 4 rakaat lah dengan penuh kesabaran. Dikerjakan itu dengan penuh kesabaran, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pahala yang besar. Itu dikatakan sabar dalam taat. Apa lagi sabar dalam taat? Kita mengerjakan sembahyang sunat tarawih yang buat 20 rakaat, sabar mengerjakan 2 rakaat, masya-Allah. Ada yang mengerjakan 8 rakaat, 2 rakaat sampai habis. Mengerjakan witir 3 rakaat, ada 3 rakaat 1 salam, 3 rakaat 2 salam. Itu pun dua-dua pun sunnah, tapi Rasulullah menganjurkan 3 rakaat 2 salam terlebih aula. Sebab banyak rakaatnya, banyak pahalanya. Ada lagi yang meneruskan sembahyang sampai 36 rakaat, ada yang sampai 100 rakaat. Malam sembahyang lagi dengan tahajud dengan begitu sabar, 1 rakaat di waktu malam yang begitu sejuk, menusuk sampai ke tulang sum-sum, sabar dia di hadapan Allah Tabaraka wa Taala. Kalau dia sujud yang lama, berbicara di hadapan Allah Tabaraka wa Taala, sebab dalam sujud itu hamba sangat hampir dengan Allah Tabaraka wa Taala. In kana sajidan, ketika di dalam keadaan sujud, maka ketika itu dia menceritakan, meminta kepada Allah Tabaraka wa Taala, sujud yang begitu lama dengan tasbihnya, dengan pujian-pujiannya. La uhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsik falakal hamdu hatta tarda. Dan kemudian memohon, meminta, menajat dalam sujud yang begitu lama dengan penuh kesabaran, dan kemudian menghabiskan salat. Doa lagi kepada Allah dengan penuh kesabaran. Sembahyang hajat, ada yang sembahyang hajat 2 rakaat mengikut asas sunnah yang dibuat oleh Nabi.
Ada yang mengerjakan sembahyang hajat 2 rakaat tapi ada tambahan-tambahan ditunjukkan oleh para alim ulama. Ada yang sampai 12 rakaat sebagaimana kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Dan kemudiannya mengerjakan sembahyang sunat tasbih dengan begitu kepatuhan, begitu taat mengerjakan itu dengan penuh kesabaran. Setiap satu tasbihnya, ketika berdiri dengan tasbihnya, rukuk dengan tasbihnya, tidak dengan tasbihnya, sampailah 1 rakaat 75 kali tasbih, 2 rakaat 150 kali tasbih, 4 rakaat itu genap 300 tasbih yang ditasbihkan di hadapan Allah Tabaraka wa Taala dengan begitu sabar tu. Ini dikatakan sabar dalam taat kepada Allah. Dan kita kiaskan dengan ibadah-ibadah yang lain seperti ibadah salat mutlak. Salat mutlak ni boleh dikerjakan sampai beribu rakaat tapi dengan cara yang betul. Maka dia mengerjakan akan demikian itu dengan penuh ketaatan, dinamakan sabar dalam taat. Yang kedua, sabar dalam perkara maksiat, maknanya menjaga dirinya, menahan dirinya daripada melakukan perkara maksiat dalam bulan Ramadan. Jaga mata daripada melihat yang haram, jaga telinga daripada mendengar yang haram, jaga mulut daripada mengatakan perkataan-perkataan yang boleh bawa kepada murka Allah Tabaraka wa Taala, jaga tangan daripada melakukan perkara yang haram, jaga perut walaupun tidak masuk kepada perkara yang haram, benda-benda yang haram, tapi masuk benda yang diharuskan pun jangan terlalu banyak sangat. Bila banyak sangat, dia akan menyebabkan kita punya badan kita menjadi lemah. Bila badan lemah, makan banyak, minum banyak, akhirnya nanti kita tidak dapat beribadah. Hati kita menjadi mati kerana sebab terlalu banyak makan, menyebabkan kita rugi di hadapan Allah Ta'ala. Kita dapat kurang ibadah di hadapan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Jaga kaki daripada perkara yang haram, jaga kemaluan daripada perkara yang haram. Maknanya kita dalam perkara maksiat itu kita dapat jaga, dapat kawal daripada terjebak kepada perkara-perkara yang diharamkan dan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masuk juga ikut hawa nafsu dan sebagainya kan. Maka kita dapat kawal hawa nafsu kita daripada kemurkaan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dan yang ketiganya ialah sabar dalam menghadapi ujian. Ujian kita semua berbeza. Ada ujian kelaparan, ada ujian kesakitan, ada ujian kegagalan, ada ujian perasaan, ada yang ditimpa musibah, rumah terbakar, rumah dihentam oleh ribut taufan, ada yang dihempas dengan badai yang kencang, dan berbagai-bagai ayat. Ada yang ditimpa dengan kemiskinan. Dan sekarang ni dalam keadaan kita berhadapan dengan COVID-19, kita berhadapan dengan ada yang tak bekerja, ada yang mendapat pendapatannya tidak sebagaimana biasa. Ini adalah merupakan ujian Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tapi ingat, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kunci dia takwa kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, bagi Tuhan akan bagi jalan keluar. Ini masa yang paling baik, yang sesuai kita mempertingkatkan wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sesungguhnya takwa itu sangat hebat. Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Takwa. Jadi orang bertakwa ni diberi jalan keluar. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bagi apa saja kepada orang yang bertakwa, walaupun dalam musim COVID-19 macam ni, tetapi kita akan mendapat layanan yang baik daripada Allah Tabaraka wa Ta'ala sebab kita adalah hamba yang bertakwa kepada Allah. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih, wa yang beriman, takwa kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan kamu mati melainkan kamu mati di dalam Islam. Tunduk, patuh, menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sekiranya lah kita ditimpa kesusahan, ditimpa malapetaka, ditimpa ujian yang besar, apa yang kita harus buat? Ucapkan kalimat istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya daripada Allah Ta'ala aku datang, kepada Allah Ta'ala aku akan kembali. Kita dulu tak ada. Dulu kita mati. Kita ada. Sekarang kemudian Allah Ta'ala adakan kita. Lepas Allah Ta'ala adakan kita hidup berapa tahun dalam dunia, 6-70 tahun ni, adalah subsidi sikit. Kemudiannya kita akan mati lagi kan. Dah mati, kemudiannya kita akan kembali balik kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kena ingat.
Ujian hidup dalam kehidupan ujian. Kita menyebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah kata apa? Ulaika alaihim salawatun mir rabbihim. Mereka itu yang akan mendapat selawat daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa rahmah, akan diturunkan rahmat. Rahim dan Rahman Allah Taala itu jadi satu kalimah, rahmat. Turun rahmat Allah Tabaraka wa taala. Ulaika alaihim salawatun mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka inilah orang yang mendapat petunjuk perjalan-jalan yang lurus di sisi Allah Tabaraka wa taala. Allah tunjukkan dia jalan-jalan kebaikan. Jadi ditimpa kesusahan, penderitaan, ujian, kembali kepada Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka orang yang sabar ni tadi, sabar dalam taat, sabar daripada melakukan perkara maksiat, sabar ditimpa ujian dan musibah ini, as-sabru thawabuhul jannah. Orang yang sabar ini diberikan pahala yang besar. Apa dia? Diberikan syurga oleh Allah Tabaraka wa taala. Cukup setakat ni. Kita akan sambung lagi nanti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.